Assalamualaikum. Jadi hari ini saya ingin menceritakan tentang kisah seorang sahabat yang bernama Abu Hurairah. Memang famous dan saya yakin memang semua orang dah pernah kenal ataupun pernah dengar cerita pasal Abu Hurairah dah pun. Okay? Dan beliau merupakan seorang sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis, iaitu sebanyak 5,374 buah hadis. Banyak. Sebenarnya beliau adalah Abdul Rahman bin Sakhar. Tapi sebelum dia masuk Islam, beliau adalah Abdul Syams, iaitu hamba kepada matahari. Jadi obviously masa awal-awal dia pindah ke Madinah, beliau berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah telah menukarkan nama beliau daripada Abdul Syams kepada Abdul Rahman. Okay. Jadi apa yang menariknya tentang Abu Hurairah ni adalah beliau bukannya seperti sahabat-sahabat lain yang masuk Islam awal seperti Abu Bakar, seperti Umar, seperti Uthman, tapi beliau masuk Islam agak lewat dan beliau berjumpa dengan Nabi, beliau berhijrah dan berjumpa dengan Nabi di Madinah pada tahun 7 Hijrah. Masa itu Rasulullah SAW berada di Khaybar. Dan Rasulullah SAW wafat pada tahun ke-11 Hijrah macam tu. Jadi kita boleh sebut Abu Hurairah, tempoh dia bersama dengan Nabi adalah dalam lebih kurang 3 ke 4 tahun sahaja. Tapi hebatnya Abu Hurairah ni dalam masa yang singkat ni, dia boleh hafal hadis sebanyak tu. Jadi di sini ada beberapa faktor lah. Faktor pertama adalah Abu Hurairah pernah mendapat doa daripada Rasulullah SAW. Okay. Dulu Abu Hurairah dia pernah mengadu pada Nabi. Dia setiap kali dia dengar hadis dia akan lupa. Dan semenjak tu dia cakap dia tidak pernah lupa pun sepatah daripada hadis-hadis yang dia dapat daripada Rasulullah. Okay. Faktor yang kedua. Okay, kita tahu yang dia mendapat doa daripada Nabi SAW. Tapi macam mana dia still boleh hafal sebanyak tu? Setahun kita mempunyai 365 hari. Dan kita tahu tempoh masa Abu Hurairah dengan Nabi hanyalah dalam 3 ke 4 tahun. Jadi kalau kita fikir secara logik, 365 darab dengan 4, kita boleh dapat dalam anggaran 1,400 sahaja. Jadi macam mana Abu Hurairah boleh hafal lebih banyak daripada tu? Macam 3-4 kali ganda lebih banyak. Jadi rasanya di sini faktor kedua adalah kerana Abu Hurairah beliau memilih untuk sentiasa berdamping dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faktor ini sangat penting kerana kalau kita tengok sahabat-sahabat lain, mereka terlibat dengan bisnes, mereka kadang-kadang selalu berada di pasar. Jadi mereka selalu ataupun kadang-kadang terlepas daripada mendapat hadis direct daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bercakap tentang memori Abu Hurairah pernah diuji oleh Marwan bin Hakam. Jadi satu ketika Marwan bin Hakam dia nak test lah keupayaan Abu Hurairah ni menghafal. Jadi Marwan bin Hakam dia telah mengajak Abu Hurairah untuk datang ke rumah dia untuk duduk-duduk. So Marwan bin Hakam dia bertanya Abu Hurairah untuk menceritakan beberapa buah hadis. Dan Abu Hurairah ceritalah cerita. Dan apa yang Abu Hurairah tidak tahu, ada beberapa orang penulis di belakang dinding yang sedang menulis hadis yang diceritakan oleh Abu Hurairah. Jadi tahun selepasnya Abu Hurairah diajak semula ke rumah oleh Marwan bin Hakam. Dan Marwan bin Hakam telah meminta kepada Abu Hurairah untuk mengulang balik hadis-hadis yang dia telah sampaikan tahun lepas. Dan bila Marwan bin Hakam cek balik apa yang ditulis di belakang dinding tu, memang sebiji sama, tak ada kurang, tak ada lebih pun hadis-hadis tu. Abu Hurairah ni memang seorang yang sangat hebat lah dalam Islam kerana sumbangannya adalah hadis yang sangat-sangat banyak. Dan ini membuatkan dia menjadi target utama oleh golongan Orientalis, golongan Syiah. Kerana apa? Kerana jika mereka dapat sangkal Abu Hurairah ni ataupun mereka dapat buktikan Abu Hurairah ni adalah seorang yang suka menipu ataupun Abu Hurairah ni tak wujud pun atau Abu Hurairah ni banyak mereka hadis, maka mereka dapat meruntuhkan 1/3 daripada foundation Islam tu sendiri. Apa take home message yang boleh kita dapat daripada kisah singkat Abu Hurairah ni? Take home message-nya pada saya adalah kita boleh menjadi seorang yang hebat kalau kita nak, kalau kita usaha untuk mencapainya. Dan kerana Abu Hurairah
bukan orang yang senang sangat pun. Dan Abu Hurairah merupakan anak yatim, orang miskin, ada sufah. Itu beliau tinggal di belakang masjid dan tinggal di belakang Masjid Nabawi dan mendapatkan makanan daripada apa yang orang kasih je. Okay. Tapi kerana kesungguhan beliau, kerana keinginan beliau untuk memahami Islam, untuk belajar, untuk memahami dan menghafal hadis, maka beliau memilih untuk berdamping dengan Nabi pagi malam untuk mendapatkan sebanyak hadis yang mungkin. Jadi sama juga macam kita, kalau kita nak jadi penghafal Quran, kalau kita nak jadi pendakwah, kalau kita nak menjadi orang yang hafal hadis, kita nak jadi student yang full flat, boleh je kita buat kalau kita buat sungguh-sungguh.